Tuh, kedudukan ready. Paham? Oke, okay, dorong kan. Oke. Okay. Ya. Bila ucikat ready. Oke, bila ucikat jab. Jab mesti yang kiri. Yang kiri. Ini jab. Oke. Okay. Tengok dulu. Tengok dulu. Bila ucikat jab. Jack ni nak ni dulu. Matikan dulu. Faham? Boleh cakap tarik, aku tarik. Faham? Okay, ready?